Okey tuan-tuan dan puan-puan Masih lagi tentang Syafi Abdal Tokoh yang kita akan ulas sepanjang hari ini Syafi dan Parti Melaya, Percubaan menyeberang dan realiti pasaran politik Warisan cuba untuk tembus ke Semenanjung Johor dan seterusnya Yang sampai sekarang saya pun masih lagi tertanya-tanya Apa tujuan warisan pergi Semenanjung Bukankah warisan ini mau jadi sebagai parti lokal 100% tidak mau parti Tapi tiba-tiba pergi -tiba semenanjung Saya pun sampai sekarang pening kepala Warisan cuba tembus semenanjung Johor dan seterusnya Pada tahun 2022 Warisan menguji pengembangan ke semenanjung di Johor Sebagai batu loncatan ke nasional Ini langkah berani Tetapi pasca PRN Johor dan PRU 15 Warisan tidak memenangi sebarang kerusi di semenanjung. Naratifnya cukup jelas, pengundi Melaya tidak menyambut tawaran politik Warisan pada ketika itu. Secara bacaan profesional. Secara bacaan secara profesional, jenama lokal dan nasional. Warisan kuat sebagai parti Sabah. Tapi produk market fit di semenanjung belum terbukti dan ditolak mentah-mentah. Segmentasi isu. Isu kesabahan dan otonomi kuat di Borneo, di semenanjung, pengundi menilai melalui paksi lain. Contohnya kos sara hidup, etnopolitik, blok nasional, analisis serantau melihat keperluan. Adanya third force, tetapi rintangan ideologi sedia ada masih tinggi. Tuan-tuan dan puan-puan, simpulan bahagian ini hubungan Safi dengan Parti Malaya ada. Ada hubungan Safi Abdal dengan Parti Malaya. Tapi ini bersifat instrumental. Dan pernah bergabung dengan Pakatan Harapan. Pernah diuji sebagai alternatif nasional. Namun setakat ini gagal diterjemahkan kepada kerusi di semenanjung. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan apa pula kaitan Syafi Abdal dan Mahadir Bila sebut Syafi Abdal Ramai teringat warisan Poli, Parti politik Sabah yang baru Dan naratif MA63 Tapi untuk menilai dengan adil Kita mesti tengok tiga perkara Jejak hubungan Syafi dengan Mahadir Percaturan beliau dengan parti-parti Melaya Apa yang benar-benar tercapai Atau tersangkut dalam isu MA63 ketika beliau berkuasa kita jalan ikut data bukan ikut emosi ok uh, saya sentiasa sihat sebab saya mengamalkan ini uh, mengamalkan ini ini adalah imun molekul terapi imun molekul terapi ini daripada saintis sangat bagus sebab yang ini setelah saya makan saya dapati saya cukup sihat boleh meningkatkan sehingga 437% kekuatan imun badan Ini sudah dibuktikan secara klinikal, secara saintis lah. Memang ada bukti saintis. Doktor-doktor hospital yang ini diterima oleh KKM, halal. Dan sudah diterima satu dunia yang ini ya. Jadi uh, ramai juga kawan-kawan saya yang ada penyakit tiga serangkai, kencing manis, darah tinggi, semua itu yang ada masalah. Uh, mereka pun mulai mengamal ini dan mereka pun mulai sihat. Sebab dapat meningkatkan imun badan. Oke. Okay? Ada orang tanya saya ini ubat ke? Ini bukan ubat geng. Ini bukan ubat. Ini transfer factor. Ini adalah uh, uh, produk molekul imun, uh, imun molekul. Okay. So ini sangat bagus. Nanti um, kalau mau cuba, kamu perlu cuba. Okay. Kamu perlu cuba yang inilah kalau mau berikhtiar. Okay. Safi Abdal dan Mahathir dari Umno Amno ke calon Perdana Menteri. Pilihan Mahathir. Jajak awal di bawah era Mahathir Amno, Shafie menyertai Amno Sabah pada 1990, 90-an, 90-an naik sebagai ahli parlimen sempurna sejak tahun 1995. Kemudian memegang jawatan Menteri Persekutuan dan naik Presiden Amno sebelum keluar pada tahun 2016 untuk menubuhkan warisan. Garis masa ini berlaku merantasi era Mahathir sebagai PM keempat. Pada era PH, 2018-2020 Warisan menyokong Mahathir jadi sekutu strategik. Selepas PH menang tahun 2018, Warisan berperanan sebagai sekutu kerajaan persekutuan. Pada 24 Februari tahun 2020, Warisan menyatakan sokongan kepada Mahathir sebagai Perdana Menteri ketika krisis politik. Ini fakta hitam putih, ini bukan sekadar tafsiran. Dan tiba-tiba Malaysia dikejutkan dengan satu cadangan yang cukup mengejutkan daripada Mahathir. Yaitu Mahathir mencadangkan pada tahun 2020 Safi sebagai calon Perdana Menteri blok pembangkang. Pada Jun tahun 2020, Mahathir menamakan Safi sebagai calon Perdana Menteri option PH+. Plus, sebagai kebuntuan di antara Anwar dan Mahathir. Media arus perdana merekodkan langkah ini. DAP dan Amanah ketika itu menyatakan ia perlu dimuktamadkan di peringkat parti. Maknanya hubungan politik mereka bukan biasa-biasa. Maknanya memang ada hubungan politik yang cukup akrab pada ketika itu di antara Mahathir dan Syafi'i Abdal. Ringkasannya Syafi'i berada cukup rapat. Syafi'i berada cukup-cukup rapat dalam orbit keputusan Mahathir. Dari Amno era lama ke PH tahun 2018-2020 hingga cadangan calon Perdana Menteri tahun 2020. Ini menerangkan mengapa strategi warisan sering disusun selari dengan kalkulus kuasa di pusat. Okey. Ini menerangkan, ini dapat menerangkan mengapa strategi warisan sering disusun selari dengan kalkulus kuasa di pusat. Okey. Tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Ini adalah produk-produk penjagaan rambut Yang saya pakai sepanjang hari Yang pertama Gatsby Gatsby ini sangat-sangat Sangat, sangat, sangat bagus lah Sepanjang hari rambut kau tidak akan pernah rusak hmm? Sepanjang hari Dia akan menjaga rambut Ada puting beliung ke ada apakah Dia tetap begitu juga rambut kau Ini tough spike Daripada Gatsby Uh, ini wax, ya, eh, ini wax. Okey. Kedua daripada Gatsby juga, ini styling pomade Supreme Hold. Yang ini memang dia hold rambut gila-gila punya, ha, ah, ini. Gatsby Styling Pomade Supreme Hold. Nah, yang ini kedua. Ketiga, yang saya pakai Sak Veto. Yang ini memang wet look. Ah, sangat nampak kemas, nampak ceria nampak basah tidak nampak kering sakveto ini pomade juga sakveto sangat sangat berkesan untuk penjagaan rambut okey jadi ketiga-tiga ini saya berikan link kepada anda nah, ini tiga ni. saya beri link sekarang ada promosi jangan lupa tekan bye bye